tular kononnya Jalan Yap Ahloi di Ibu Negara ditukar nama kepada Jalan Palestin. Seorang pengguna TikTok yang tak puas hati dengan perkara itu, perli dengan cadang supaya nama Kuala Lumpur turut ditukar sama. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tak benar. Menurut Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, pertukaran nama yang berlaku 4 tahun lalu itu tak babitkan Jalan Yap Ahloi. Sebaliknya, lokasi yang terlibat ialah Jalan Raja Laut 1. Menurut pihak berwajib, penamaan semula jalan sepanjang 80 meter itu dibuat sebagai tanda solidariti kepada perjuangan Palestin. Syor tercetus semasa Majlis Himpunan Hari Al-Quds Sedunia pada 2019. Ini bermakna pertukaran nama langsung tiada kena-mengena dengan sebarang usaha untuk padam sejarah tertentu. Tak perlu cipta naratif sempit dengan sebar berita palsu. Tindakan tegas menanti si kaki fitnah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul. Segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.